dia biasa usung dengan baru. Lambang apa bersatu kita membawa rancang kepada tujuan yang sama. Assalamualaikum. Hai, saya Khair Rahman. Berjumpa kita sekali lagi. Hari ini kita nak pergi ke sebuah masjid yang lebih kurang menurut kajian usianya 300 tahun. Jadi masjid ini terletak di Kampung Parit Tengah Seri Mantik. Uh, masjid ini masih lagi mengekalkan struktur pembinaan asalnya. Saya pun nervous nak tengok macam mana ianya dikekalkan. katakan dengan jalan utama yang menuju ke arah Istana Seri Menanti dia punya kubah masih lagi dengan asas pembinaan yang sama tiga segi bersifat memuncak saiz dia tak ramai ni rasanya dalam 30 ke 50 orang jemaah semacam boleh terbayang-bayang seorang khatib menyampaikan khutbahnya menyampaikan ceramahnya Assalamualaikum memang tak ada usik eh. Ya? Ini tak ada usik. Ya? Ini memang sama lapar. nak masuk tadi pintu dia memang rendah ya. Ah sama rendah ni. Ini kalau ikut orang dulu-dulu hmm. ni itu cara hormat orang Melayu nak masuk ke dalam pasar ni. Dia kena tunduklah. Okay. Saya nak minta izin masuk ke dalam ini siapa? ni. insya Nak tengok ah ha, nak boleh. tengok ke dalam. Boleh. Kena hati-hati. Ah lantai dia ada kopot. Nanti tu yang saya minta izin tu lah. masuk tu ada seram Aja, sikit. betul. betul. <laughs> diizinkan untuk masuk. Tapi macam mana pun kita kena ingat kita nak masuk tempat baru, tempat yang kita tak biasa. Kita kena bagi salam, kita kena sebaik-baiknya dengan langkah kanan. Insya-Allah. Moga semua yang ada roh-roh semua terpelihara dengan baik. Baik, sebenarnya saya nak tanya sikit ni. Sebab saya nampak merata ni, anak ini kan yang ke atas-atas. Tapi empat tiang seri nampak Buster. Ini. Ya. ini dengan ukiran-ukiran ni kalau ada tuan di boleh kongsikan sikit sebenarnya apa adakah ukiran dia ni ada kena mengena dengan adat istiadat suku-suku yang ada ke? Salah satu daripada tiang ni uh, suku Anak Aceh, suku Tiga Nenek, suku Selamat dan suku Beduanda. Uh, ini sampai ngasal sama. ni. Kita pun tak tahu mungkin ada yang penjaga di dalam ni. Yang ni asal kayu pona. Kayu Di pada hutan betul di belakang ni tapi kita tak tahu lah sejarahnya mungkin hmm. kita tak ambil tahu. Tapi ada nama dia ni. nama apa? Nama dia dia punya hmm. apa ni tapi kita pun tak ambil tahu dulu. Kita Yalah. pun dah lupa lah. Nak tanya sikitlah lah. Ini mungkin uh, untuk pengetahuan kami sebab ada rasa sayang tempat ni. Bila kita tengok kan tempat lama struktur dia dengan ni. Ada tak niat nak macam kita semang, uh, niat kita sambang kita nak pulih kan baik pulih masjid uh, lama ni tempat kongkuangnya kurang ada orang yang datang boleh boleh, uh, uh, boleh menikmati lah, boleh menghayati keindahan uh, uh, masjid ini uh, tapi itu masalah dia tentang dana insyaallah lah kalau dah keluar dalam TV3 ni eh, kan uh, uh, oh, kita Allah. minta lah ya insyaallah mudah-mudahan sumbangan daripada tak kira ahli ko oh, oh, dia nak bawa gambar yang nak mewakafkan untuk baik boleh. <coughs> masjid ni balik Ya, sukuang-kuang dia generasi akan datang dia dapat mengamati bentuk ya, asal betul, tu. Betul. Ah. Jadi dia boleh berjalan ke atas ni dengan ya, lebih rasa selamat kan. Ini kita pun berjaga-jaga macam ya. spiderman <coughs> kita <coughs> kan. <tak, tak, tak. coughs> Di kampung ni ada satu masjid dia. Itulah sebab semua ahli keriah ni datang ke masjid. Tapi dah banyak di kampung-kampung ada surau. Hmm, ha, maknanya ya? dah ada apa ada berbagai pecah ada pecah-pecah kan? yang nak hmm. hadir ke masjid tu yang ada hmm. di surau-surau dan mako. ada sekitar orang di kampung ni lah yang datang. Hmm, jelaslah sekarang aktiviti-aktiviti tu bukan itu lagi di sini ha, dah bergali ke masjid. Dah bergali. Ha. Sebelah, ya? Sebab dia kita di Ramadan kita, sama kita ada sambutan dan kita ada pun mulai. Uh, malam akhir 10. Ah. Uh, 10 Ramadan terakhir. Ramadan terakhir Ada kita dah akan mulai. mulai. Biar kan dia akan jadi macam ni pun satu pemazilah bagi saya. Bukan yang apa doh. Jasa orang dulu-dulu bersuah payah dia nak membina masjid ni sampai ke dalam generasi kita ni kita biarkan dia jadi benda buruk macam ni. Kita bina balik masjid ni boleh kita gunakan ini satu warisan satu kemegahan kita untuk generasi yang akan datang hutan dekat depan saya ni kita panggil lancang. Lancang ni dalam erti kata lain ianya bermaksud perahu. Lancang ni sama usia dia dengan masjid Kariah Kampung Parit Tengah ni, Parit Istana. Ini. ini semua ni kayu kalau bagian dalam kita boleh nampak yang dalam balutan ni kayu lama. Yang luar ni semua dah ditampalah untuk menampakkan lebih cantik kan. Walaupun dia letak bunga, sebenarnya kalau dalam ni kalau boleh nampak, nampak? Ada telur pindang. Hari ini ada tiga menu. Rendang betik, lepas tu serawa durian, atau orang sini panggil santan durian, lepas pulut, pulut kukus. Bahan-bahan utama dia untuk rendang ni betik, betik tua. Nah, lepas tu untuk menu uh, Sarawak durian, durian lah. Durian, santan, lepas tu daun pandan dan gula anau. Maksud lancang ni juga daripada istilah Melayu yang bermaksud Cepat. Barangkali saya kira ini antara pengangkutan yang paling cepat waktu tu untuk mengangkat juada daripada tempat masak, tempat disediakan makanan diletakkan sepenuh-penuhnya di atas lancang ini dan dibawa dari masjid ke masjid. Allah. masanya diorang bertukar juadah dengan masjid setempat. Ada masanya bertukar lancang. Maknanya awak tinggalkan lancang awak di sini, awak bawa lancang saya. Pun dah ada makanan dah. Aku duduk kampung, dia bawa lah masing-masing punya buah tangan, letakkan di situ, kemudian dibagi sama-sama. Dengan rela hati, mereka nanti macam sedekah lah pada masjid ataupun orang-orang yang menziarah masjid di masjid itu. Kapalaya, yang uh, dibina untuk tujuan mengenangkan peristiwa orang-orang yang berhijrah daripada nusantara ke tanah Melayu dahulu. Dia biasa usung dengan bau, Lambang apa bersatu kita membawa lancang kepada tujuan yang sama. Ha itulah. Sebenarnya tradisi ini kena terus-terusan jugalah supaya generasi kenal kan ha, budaya dari mana kita datang bersama. Setiap perkara, sekalipun ianya adat, semuanya ada maksud yang tersirat, bukan sahaja yang tersurat. Adat ini saya kira ada hikmah-hikmah di sebaliknya. Mungkin menguatkan lagi ukuah, kan? menguatkan lagi perpaduan, memeriahkan lagi suasana, terutamanya di bulan Ramadan yang mulia ini. Biarpun sungai terputus, alam ini tertandus, tetapi hikmah dan kebaikan yang selama ini diamalkan, didoakan, jangan terputus, jangan tertandus. Tapak asal masjid ini merupakan tanah wakaf yang mungkin kepunyaan raja ataupun orang persendirian yang mewakafkan tanah untuk digunakan sebagai masjid. Ia telah dibina oleh empat suku kaum terawal sebagai peneroka awal yang mendiami kawasan tersebut. Dan menurut cerita lisan, empat kaum ini dibawa oleh Raja Negeri Sembilan yang berasal daripada Minangkabau pada ketika itu. Masjid ini dibina apabila empat suku kaum tadi berkumpul di tapak masjid, kemudian imam akan membacakan doa selamat sebagai tanda permulaan membina masjid tersebut. Keistimewaan pembinaan masjid lama ini, dia tidak menggunakan uh, paku. Dia hanya menggunakan tanggam dan sistem pasak. Antara tanggam yang digunakan adalah tanggam temu, tanggam tembus dan sebagainya. Tukang kayu dan tukang ukir amat mementingkan pemilihan kayu, terutamanya dari segi semangat kayu, dari segi jenis kayu dan kaedah memperolehinya dan ketahanan kayu. Antara motif kayu yang ada pada masjid ini adalah bunga padi yang melambangkan tanaman padi itu sebagai tanaman yang sangat subur di ketika itu. Selain itu juga terdapat kaligrafi kalimah Allah dan motif-motif flora dan fauna di masjid ini. Gaya rupa bentuk masjid ini dipengaruhi oleh pelbagai pengaruh seperti seni bina Sumatera, pengaruh Cina dan pengaruh Inggeris. Seni bina Sumatera dilihat pada bahagian bumbungnya. Seni bina Cina dilihat pada batu asasnya dan seni bina Inggeris dilihat pada bahagian tangganya. Orientasi bangunan ini adalah dipengaruhi oleh arah matahari naik dan matahari turun dan mihrabnya menghadap ke arah kiblat. Ruang masjid mempunyai dua bahagian iaitu ruang imam dan ruang jemaah. Pada awal pembinaannya, masjid ini hanya boleh menampung 40 jemaah sahaja dalam satu-satu masa seiring dengan peningkatan masyarakat di sekitarnya dua mihrab telah dibina di bahagian hadapan. Kebanyakan seni bina warisan ini tidak dijaga dan dibina bangunan baru di sebelahnya. Maka dia akan hancurkan di mamak usia. Proses memelihara dan memulihara perlu melibatkan pelbagai agensi-agensi berkaitan lah, maksudnya pemegang taruh, komuniti, NGO serta pihak-pihak berkuasa tempatan. Kami, Kajian Alam Bina Dunia Melayu, KALAM, adalah sebagai pasukan pelindik sahaja dan kita minta Agensi-agensi berkaitan ini untuk ke depan dan membantu menyelamatkan masjid-masjid yang ada. Alhamdulillah, hari ini merupakan hari terakhir kami berada di masjid kariah Kampung Parit Istana. Kami bersyukur sangat-sangat sebab hari ini ada dua tokoh besar hadir ke masjid ini. Satu adalah Datuk Ustaz Kazim Elias dan yang kedua adalah Datuk Dr. Ustazah Nur Hafizah Musa. Masya Allah, orang-orang hebat. Akan diadakan sebuah majlis ilmu iaitu forum agama bercakap tentang kehebatan dan kemuliaan bulan Ramadan. Dalam kita berjumpa mendengar ilmu-ilmu daripada orang-orang besar ini, kalau kita saja-saja nak buat, kita tak mampu. Tapi bila ada orang yang buat, yang menganjurkan, kita patut rebut. Terutama anak-anak muda. Saya sendiri nak pergi rebut. Tidur malam pakai goba, Ustaz Kazim, apa khabar? <Sengalai> Alhamdulillah, sehat-sehat. Jadi sebelum kita berbuka puasa, tuan-puan sekalian, Masya Allah, mari kita berikan pengisian rohani kita dulu. Jadi insya-Allah hari ini tuan-puan sekalian, tajuk kita adalah Ramadhan bulan yang hebat, bulan yang istimewa. Ramadhan bulan yang suci. Rahmat melimpah dari Ilahi. Banyakkan amal di bulan ini wajah muslimin terus berseri. Alhamdulillah tuan-tuan, Allah Taala bagikan bulan keampunan. Allah Taala berikan kepada kita bulan ibadah dilipat gandakan pahala. Allah Taala berikan kepada kita bulan al-Quran, bulan yang penuh dengan pahala digandakan berkali-kali ganda. Yang kedua, apa kemuliaan dia? Sebab di dalam Ramadan ini ada perintah wajib Kutiba alaikum musiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Adanya diwajibkan berpuasa macam orang dulu-dulu diwajibkan. Dan puasa tu pula rukun Islam kita bulan lain tak wajib bulan ni ni bulan Ramadan ni wajib maka kemuliaan cukup hebat jangan duk puasa bulan lain mak cik cadang ustaz bulan depan nak puasa wajib tak puasa bulan Ramadan mak cik niaga dulu nak mengacau duduk seksa ustaz oi itu fikir-fikirkan buat bulan depan jelah bulan puasa ni tak payah ada lagi puasa boleh ke mak cik? Apa tak bolehnya? Tuhan pun faham masalah mak cik. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia ke mak tuan. Ah ha, tak boleh tuan-tuan. Ramadan Allah Taala bagi puasa yang penuh dengan kenikmatan. Yang keempatnya ada tuntutan zakat. Zakat fitrah. Ada lagi ibadat-ibadat sunat yang Allah Taala bagi dalam dia. Salah satunya ialah semayang terawih. Yang ni ya setahun sekali Tuhan bagi sebulan. Rebuk lah semayang terawak Masya Allah Ustaz. Ustaz, kita ada soalan ya. kedua Ustaz. Sila Ustaz. Tapi soalan kedua lah Untuk pantun. Oh pantun pula. Anak korang naik basikal. Amalan apa yang tak patut ditinggal? Semua amalan yang wajib jangan tinggal. Dan amalan yang sunat tu pun jangan tinggalkan juga. Ah Sunat je pun. Kita ni penyakit Jepun banyak. Tak semayang terawih ke? Sunat je pun. Tak serkah je. Ay, sunat je pun. penyakit Jepun betul lah kita ni. Dua benda ni kita jangan tinggalkan langsung dalam bulan Ramadhan ni. Pertama, sedekahlah memberi orang berbuka puasa. Mengikut kemampuan akak. Walaupun hanya dengan sebiji buah tamar sahaja. Dan yang kedua, sambunglah silaturrahim. Mudah-mudahan Allah berkati puasa kita. Wallahu'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program Kembali Cita Masjid pada kali ini adalah melibatkan sebuah masjid yang berusia hampir 300 tahun. Dan kita lihat seni binaannya yang tradisional dan menjadi satu rujukan sejarah kepada generasi baru. Dan kami amat kagum dengan aktiviti yang telah dijalankan oleh karya Masjid Kampung Baru Istana ini. macam hari ini, di belah pagi kita ada Majlis Tadarus yang diadakan bersama dengan penduduk sekitar dan kawasan kampung yang berdekatan. Dan pada masa yang sama juga, kami telah menyampaikan kotak titipan kasih kembara cinta masjid yang dikelolakan oleh Harian Metro. Selama 50 asnaf di kawasan masjid ini telah menerima kotak titipan kasih ini. Semoga objektif penganjuran kembara cinta masjid ini tercapai dengan aktiviti yang telah dijalankan. Yayasan Budi Asa Malaysia sentiasa terbuka untuk membantu mana juga uh, golongan yang memerlukan pakir dan miskin dan asnaf uh, dengan hanya menghubungi pihak yayasan. Harapan saya kepada semua pengunjung yang telah melihat uh, Masjid Lama Pangkub Warisan ini akan dapat mengifakkan supaya Masjid Warisan ini akan dapat diperbaiki saya sedih latih saya tu, bila mengenangkan dulu nenek moyang kita nak membenarkan satu masjid ni. Itulah tu saya berharap sangat lagi sekali. Berharap kepada ahli korporat, syarikat syarikat dan ah, dermawan-dermawan sendiri. Bagilah, tengoklah masjid kami ni. Apa yang saya tinjau, bahawa setiap adat istiadat budaya yang dikekalkan ini bukan saja dibuat kerana mengikut suka. Malahan ianya ada hikmah-hikmah tertentu, ada kebaikan-kebaikan tertentu yang mahu dicapai. Moga ianya dapat terus dijalankan untuk kita beribadah pada bulan Ramadan ini. Dan yang paling best sekali, masya-Allah, adalah majlis ilmu tadi, forum agama dihadiri oleh pihak berkuasa pihak pentadbir kampung, pihak pentadbir masjid, tidak ada siapa pun mengutamakan pangkat mereka. Di sana kami berbual, kami bergurau dalam nada yang sama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hanya ingat, ke mana saja kita pergi bukan sekadar melihat. Sebaik-baiknya kita menghayat. Salam sejahtera.